Nak makan tak? Hello? Moja? Ha? Nak makan ke? Memakak, mama buta. Ni ha, nampak kecil tu. Kajin je, dia tak kajin. Moja? Nak makan tak? Ha? Nak tak? Nak tak? Nak ke tidak? Kau tak ada Umin ya? Bye-bye. Tengok Cikgu. Cikgu nak makan. Mujan nak makan tak? Buka dia. Ja. Mujan. Nak makan tak? Oi. Oh, tergolek-golek. Tak pakai makan. Tergolek depan pintu. Ja. Nak tidak? Nak tidak? Mujan. Nak makan tak? Ah, bye-bye. Bye-bye. Ting-ting. Ting-ting. Bye-bye lah. Bye-bye lah. Tinggal dia. Orang lain makan. Jom. Jom ke ni. Jom adik. Jom adik. Kita makan adik. Jom adik. Tinggal Muja. Tinggal Muja. Ah, baru nak melihat. Tinggal Muja. Tinggal dia. Makan ni. Gering. Tinggal Muja. Semua tidur ni macam mana? Hai, Shiro. Oh, Nana. Wih, semua tidur ni. Tinggal Muja. Dia bangun tak? Dengar loceng dia bangun tak? Wah, oh, dia bangun. Nak makan nak? Hai. Dengar, dia dengar loceng nak makan. Yeah. Ini ni. Nak makan tak? Tengok muka. Muka kau nak makan. Bangun tadi. Dengar loceng baru dah bangun. Nak tak? Ah. Ya Allah. Oh, dengar loceng bangun. Dari tadi Umi bangunkan tak bangun. Amboi, bukan main kau. Amboi. Tadi kata tidur macam nak tidur macam nak pingsan. Oh tu. Daddy, daddy. Oyen, Acika. Oyen. Ada orang. Tadi Buria tidur, sekarang dah bangun. Adik. Oh, tu dia. Bagus nak datang sini. Tadi Buria tidur. Okey, bye-bye. Nantilah makan. Ha ha ha.